Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Apa khabar murid-murid? Cikgu harap murid-murid sihat bersama keluarga tersayang. Saya Cikgu Lia dari Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas Selangor. Hari ini, murid-murid akan belajar matematik tahun 3 bertajuk peratus. Sebelum kita memulakan pembelajaran kita pada hari ini, pastikan murid-murid memakai alat bantu dengar. Pastikan juga buku nota, alat tulis dan buku kod tangan ada bersama kamu. Objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah, yang pertama, murid boleh mengisyaratkan perkataan peratus. Yang kedua, murid boleh menulis nombor peratus berdasarkan petak seratus. Yang ketiga, murid boleh menulis peratus dalam perkataan. Yang keempat, murid boleh menukar nombor peratus kepada nombor pecahan per seratus. Sepanjang pembelajaran kita pada hari ini, murid-murid akan jumpa dengan empat kosakata, iaitu yang pertama, peratus, yang kedua, menulis, yang ketiga, menukar, dan yang keempat, nombor per seratus. Murid-murid, sebelum kita meneruskan pembelajaran kita pada hari ini, jom ikut cikgu melakukan senaman jari. Hari ini, cikgu ada dua senaman jari. Senaman jari yang pertama, genggam tangan, buka tapak tangan. Kita lakukan sebanyak tiga kali. Satu, dua, tiga. Senaman jari yang kedua, rapatkan jari, kemudian renggangkan jari seperti cikgu. Kita lakukan juga sebanyak tiga kali. Satu, dua, tiga. Murid-murid, mudah kan? Baiklah, hari ini cikgu akan mengajar murid-murid bertajuk peratus. Isyarat peratus ialah peratus. Jom kita eja perkataan peratus. P E R A T U S. Peratus.
Dan simbol peratus adalah seperti di dalam paparan di sebelah. Kita teruskan dengan pembelajaran pertama kita, iaitu menulis nombor peratus berdasarkan petak seratus. Cuba lihat gambar di sebelah. Gambar ini menunjukkan petak seratus. Murid-murid hanya perlu mengira secara menegak 10-10 sebanyak 10 kali supaya menjadi satu petak 100 yang lengkap. Baiklah, murid-murid, kita lihat contoh yang pertama. Cuba murid lihat petak 100 di sebelah ini. Berapakah bilangan petak yang berwarna biru pada petak 100 yang ditunjukkan? Cuba murid kira secara menegak 10-10. Ya, betul. Bilangan petak berwarna biru menunjukkan 10%. Kita lihat pula contoh yang kedua. Cuba murid lihat petak 100 di sebelah ini. Berapakah bilangan petak yang berwarna merah jambu pada petak 100 yang ditunjukkan? Cuba murid kira secara menegak 10-10. Ada 3 kali 10-10. 10, 20, 30 dan 1 petak kecil, 2 petak kecil dan 3 petak kecil. Ya, betul. Pandai. Bilangan petak berwarna merah jambu menunjukkan 33%. Sekarang, kita lihat pula contoh yang ketiga. Cuba lihat pada paparan di sebelah. Berapakah bilangan petak yang berwarna hijau pada petak 100 yang ditunjukkan? Cuba murid kira secara menegak 10-10. Ada 8 kali 10-10. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 dan 1 petak kecil, 2 petak kecil, 3 petak kecil dan 4 petak kecil. Berapa? Ya, betul.
bilangan petak berwarna hijau menunjukkan 84%. Murid-murid, kita akan belajar isi pembelajaran yang kedua tentang peratus, iaitu isyarat dan tulis nombor peratus dalam perkataan. Murid-murid mesti ingat ya, ejaan nombor adalah sama dari sifar hingga 100. Murid-murid hanya perlu menambah ejaan perkataan peratus sahaja. Seperti contoh yang pertama, cuba murid lihat nombor peratus di sebelah ini. Isyarat bagi nombor tersebut ialah 13%. 13% dalam perkataan ialah 3 T I G A, jarakkan belas BELAS, jarakkan peratus PERATUS. Kita lihat pula contoh yang kedua. Isyarat bagi nombor di sebelah ialah 42%. 42% dalam perkataan ialah 4 EMPAT, jarakkan 10 PULUH, jarakkan 2 DUA, jarakkan peratus PERATUS. Kita lihat pula contoh yang ketiga. Isyarat bagi nombor di sebelah ialah 86%. 86% dalam perkataan ialah 8 LAPAN, jarakkan 10 PULUH, jarakkan 6 ENAM, jarakkan peratus PERATUS. Seterusnya, murid-murid, kita akan belajar isi pembelajaran yang ketiga, iaitu menukar nombor peratus kepada nombor pecahan per seratus. Murid-murid, kita lihat contoh yang pertama. Bagaimanakah tukar 32% kepada nombor pecahan per seratus? Letakkan nombor 32 di atas sebagai pengangka dan tukarkan simbol peratus kepada nombor 100 dan letakkan di bahagian bawah sebagai nombor penyebut.
Dan jawapannya ialah 32 per 100. Murid-murid, kita lihat pula contoh yang kedua. Bagaimanakah tukar 10% kepada nombor pecahan per 100? Sama seperti langkah tadi. Letakkan nombor 10 di atas sebagai pengangka dan tukarkan simbol 100 kepada nombor 100 dan letakkan di bahagian bawah sebagai nombor penyebut. Jawapannya ialah 10 per 100. Contoh yang ketiga, bagaimanakah tukar 44% kepada nombor pecahan per 100? Ya, betul. Letakkan nombor 44 di atas dan tukarkan simbol peratus kepada nombor 100 dan letakkan di bahagian bawah dalam bentuk pecahan. Jawapannya ialah 44 per 100. Tahniah, murid-murid. Baiklah, murid-murid. Cikgu akan berikan latihan pengukuhan kepada murid-murid untuk mengukuhkan lagi pembelajaran kita pada hari ini. Bagi pembelajaran yang pertama, ada 3 soalan bagi tajuk menulis nombor peratus berdasarkan petak 100 yang kita sudah belajar tadi. Mari kita lihat soalan yang pertama. Berdasarkan gambar rajah yang diberi, yang manakah menunjukkan 7%? A, B, C atau D? Ya, betul. Jawapannya ialah A. Kita lihat pula soalan kedua. Berdasarkan gambar rajah yang diberi, yang manakah menunjukkan 69%? A, B, C atau D? Ya, betul. Pandai. Jawapannya ialah C. Baiklah, murid-murid. Soalan ketiga. Berdasarkan petak 100 yang diberi, berapakah peratus bagi kawasan yang berlorik? Ya, betul. Tahniah. Jawapannya ialah
76%. Seterusnya, cikgu ada 3 soalan untuk tajuk isyarat dan tulis nombor peratus dalam perkataan yang kita sudah belajar tadi. Mari kita lihat soalan yang pertama. Manakah perkataan yang sesuai dengan 19%? A, B, C atau D? Ya, betul. Jawapannya ialah C. Kita lihat pula soalan yang kedua. Manakah perkataan yang sesuai dengan 26%? A, B, C atau D? Ya, betul. Pandai. Jawapannya ialah D. Dan kita lihat soalan yang ketiga. Manakah perkataan yang sesuai dengan 77%? A, B, C atau D? Ya, betul. Tahniah. Jawapannya ialah A. Seterusnya, cikgu juga ada 3 soalan untuk tajuk menukar nombor peratus kepada nombor pecahan perseratus. Mari kita lihat soalan yang pertama. Tukarkan 85% kepada pecahan per 100. A, 45/100. B, 65/100. C, 85/100 atau D, 93/100. Ya, betul. Jawapannya ialah C. Baiklah, murid-murid. Kita lihat pula soalan yang kedua. Tukarkan 25% kepada pecahan per 100. A, 73/100. B, 55/100. C, 32/100 atau D, 25/100. Ya, betul. Pandai. Jawapannya ialah D. Baiklah, murid-murid. Kita lihat pula soalan ketiga, iaitu soalan yang terakhir. Tukarkan 74% kepada pecahan per 100. Berapa ya? Ya, betul. Tahniah. Jawapannya ialah 74
per 100. Murid-murid telah pun belajar tajuk peratus, iaitu yang pertama, tulis nombor peratus berdasarkan petak 100. Kedua, isyarat dan tulis nombor peratus dalam perkataan. Dan ketiga, tukar nombor peratus kepada nombor pecahan per 100. Itu saja untuk kali ini. Cikgu harap murid-murid dapat belajar dengan baik tentang tajuk peratus pada hari ini. Kita jumpa lagi. Bye!